Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya akan membuat satu panduan bagaimana kita boleh mengira komisen daripada bisnes passive income terbaik, iaitu Tun Wow. Okey, Tun Wow Excel. Jadi di sini saya akan membuatkan cara pengiraan. Pengiraan komisen passive income lah. Okey. Sebenarnya banyak lagi komisen yang ada, cuma hari ini saya akan fokus untuk commission passive income. Jadi katakan kita buat kerja mengikut bulan, bulan pertama, bulan kedua dan bulan ketiga. Okey. Kemudian ini jumlah ahli. Okey, jumlah ahli yang kita ada. Okey. Yang kita kenalkan. Dan ini pula ada commission. Katakan kita baru join lah. Nak join hanya RM10 saja, tak membebankan. Siapa pun boleh masuk join. Dan yang bagusnya kita boleh buat bisnes online. Terbaik online ke offline ke boleh buat. Secara berbaloi lah, sebab pendapatan yang memang terbukti boleh menghasilkan, membantu dalam urusan seharian kita lah. Okay, ataupun bulanan, boleh bayar rumah, kereta, boleh digunakan untuk berbagai-bagai benda lagi. Okey. Untuk petrol apa semua eh. Okey. Jadi saya tunjukkan bagaimana cara pengiraannya. Katakan bulan. Okey, ini bulan. Okey. Dan kita ada jumlah ahli. Okey, jumlah ahli yang kita kenalkan. Contoh bulan pertama kita kenalkan pada 10 orang. Bulan pertama 10 orang dan bulan kedua kita tak payah buat apa-apa. Okey, yang bagus kita terus continue lah. Cuma dalam pengiraan ni katakan 10 tu perkenalkan 10, jadi 10 darab 10 jadi 100 orang. Okey, dia gandaan 10 eh. So bulan ketiga dia akan jadi 1000 orang. Apabila 100 orang ni introduce lagi 10. Okey, ini pula ialah percentage commission. Kita boleh letakkan percentage commission. Okay. Jadi commission permulaan untuk mereka yang baru join dengan hanya RM10, iaitu kita boleh dapat dengan 3%, 2% dan 5%. Okay. Dan di sini pula ialah kita boleh kira jumlah RM commission kita eh. Jumlah komisen untuk bulan itulah. Okey, ini jumlah komisen. So pengiraan kita begitu mudah. Okey, ataupun bukan, belum lagi jumlah komisen, iaitu kita ada satu lagi, iaitu top up. Okey, top up berapa RM orang top up. Okey, reload samalah, top up atau reload eh. So katakan RM30, semua orang top up RM30. RM30 adalah untuk qualified dapat pendapatan di dalam Tun Wow ini RM30. Jadi komisennya ialah RM10. 10 orang lah, 10 orang darab, ini persen eh, 3. Okey, kemudian darab pula 30. Okey, jumlah komisen yang diterima ialah RM9. Okey, bulan pertama. Okey, RM9. Kemudian pada bulan kedua kita dah ada 100 orang. Okey. Bertambah 100 orang. Jadi komisen kita menjadi RM60. Pada bulan ketiga kita bertambah lagi, iaitu 1500. Dan ini jumlah keseluruhan ah, jumlah keseluruhan yang kita dapat pada bulan 3 ialah RM1569. Okey, RM1569. Okey.
Itu yang kita boleh tunjuk cara pengiraan yang ada. Okey, anda boleh ubah. Katakan anda hanya nak introduce 3 orang saja. Okey. So, 3 orang. Di sini boleh jadi 3 darab 3 lah. Okey, 100 itu pula 9 darab 3. Okay. Jadi ya, hanya dapat RM48 RM48 sebulan kalau 3 orang. That's why saya syorkan kepada 10 orang. Okay. Kalau kita minda kita hanya kepada 3 orang, jumlahnya tak berapa banyak. That's why kita buat 100 orang. Kalau kita buat 100 orang tadi, boleh nampak, okay, boleh pergi kepada 1569. Nah, setiap orang dapatkan 10 orang. Ini yang kita akan dapat. Okey. Kalau orang top up lagi banyak, okey, lagi tinggilah. Okey, dapat 3000. Tapi ini adalah permulaan sudah memadai. Kita syorkan, kita target, okey, 10 orang untuk menjual SIM card yang berharga hanya RM10. Okey. SIM card harga RM10. Kita join dengan Tone Wow, okay, dan kita boleh mendapat pendapatan sebanyak ini. Permulaan, okay. Sebab apa? Jika permulaan dapat banyak ini, kita boleh mendapat pendapatan lebih banyak apabila kita mencecah. Contohnya, top up kita dah menjadi normal member dan kita juga top up RM60. Okay, kata semua orang top up RM60. So komisen kita boleh jadi RM8,040. Okey. Oleh itu saya syorkan jangan sia-siakan peluang ini. Okey, daftar sekarang. Okey, dapatkan SIM card dengan RM10 ni. Anda boleh pergi kepada tonewowgroup.com. Okey. Di sini anda boleh dapatkan info mengenai dengan business passive income terbaik ni. Okay, tonewowgroup.com. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Salam sejahtera.